Dalam posisi macam ni, sememangnya hitam tak boleh melarikan king lah Contoh kalau king lari ke D8, memang putih akan castling panjang Dan kita nampak ha? Rook menyerang, Bishop, dua-dua pun menyerang Ditambah pula dengan serangan Queen It's Assalamualaikum dan hai kepada semua pencatur Hari ini saya ada satu game yang sangat famous ya, yang telah dimainkan oleh seorang pencatu yang sangat famous juga, seorang legenda catur dari Amerika Syarikat yang dikenali dengan nama Paul Morphy. Baik kepada yang tak kenal Paul Morphy, Paul Morphy merupakan aa, seorang pencatu juni, genius, Junius pula. Genius dari Amerika Syarikat eh, Yang aa, dikatakan sebagai seorang pemain nombor satu Dan tiada tandingan Semasa awal abad 1800 Baik, game yang saya nak tunjuk ni Kenapa saya cakap game ni famous adalah sebab Game ni sentiasa digunakan eh sentiasa ditunjukkan oleh jurulatih eh coach terutamanya dalam mengajar uh, murid-murid dia orang mengenai macam mana nak menyerang lawan macam mana nak buat sacrifice dan apakah taktik-taktik yang biasa digunakan dalam catur. Semua tu ada dalam game Paul Morphy ni. Alright, game ni dikenali dengan nama Opera Game eh yang telah diambil pada tahun 1858 yang berlangsung di Perancis. Paris, eh? Okey. Pada masa tersebut, Paul Morphy baru sahaja berumur 21 tahun, masih lagi muda, dan dia telah dikenali di seluruh dunia lah dengan kehebatannya bermain catur. Dan pada masa tersebut, dia telah menerima undangan, eh? menerima undangan daripada dua orang bangsawan yang berada di Perancis pada ketika itu. Seorang bernama Duke Karl. Duke Karl ni merupakan uh, seorang bangsawan dari keluarga Jerman. Manakala seorang lagi bernama Count Izwat oh, payah nak sebut Korang pandai-pandai lah sebut sendiri Count Izwat ni merupakan seorang aristokrat dari Perancis eh? Dan dior diorang ni telah mengajak Diorang contact Paul Murphy Macam mana diorang contact itu saya tak pasti eh? Mungkin melalui WhatsApp ke TikTok ke entahlah eh? Okey, jadi diorang panggil Paul Murphy Untuk datang ke uh, satu opera di Perancis. Paul Morphy ni dia punya hobi salah satu hobi lain ialah dia sangat suka mendengar muzik eh. Dia pun lahir dari keluarga bangsawan eh. Jadi dia sangat suka mendengar opera dan sebagainya lah. Jadi dia terima tawaran tersebut dan pada masa yang sama bukan sahaja dia orang dengar opera sajalah. Dia orang bermain catur sambil mendengar opera dan yang paling saya tak puas hatinya ialah Dua orang ni, dia orang bergabung menentang Paul Morphy. Dahlah bergabung. Lepas tu ada diceritakan dalam buku sejarah, tercatat kat situ, dia orang susun meja Paul Morphy supaya dia membelakangi opera yang sedang berlangsung ha, Jadi maksudnya sambil Paul Morphy main chess tu Dia terpaksa pusing ke belakang sikit untuk dengar opera Lepas tu dia ke depan balik main Lepas tu dia pusing balik ha, Ada juga yang cakap Paul Morphy main blindfold je Itu saya tak pasti sejauh mana kebenarannya Baik, yang saya pasti ialah Game ni sangat-sangat best, sangat-sangat bagus eh. Alright, jom kita tengok game ni kat sini. Kat sini kita ada putih yang dimainkan oleh Sir Paul Morphy dan hitam dimainkan oleh Sir Duke Carl dan juga Sir Count Isouard. Baik, jom kita start eh. Kat sini Murphy memulakan dengan E4, kita ada E5, naik ke F3 menyerang pawn di E5, kita ada D6, Philidor Defense kat sini. D4 dimainkan dan seterusnya bishop G4. Baik, bishop G4 ni Uh, pada masa tersebut merupakan satu move yang betul uh, Yang tersohor. Tapi pada masa sekarang uh, Telah dianggap sebagai satu move yang kurang bagus Alright Kat sini Morphy meneruskan permainan dengan pawn D Makan pawn E5 Dan kita dapat tengok kat sini Kalau pawn uh, D makan pawn E5 Queen boleh makan queen hitam membuat check, memaksa King untuk makan balik Queen tersebut dan seterusnya Knight boleh makan pawn E5 secara percuma sambil aa, menyerang ke arah Bishop G4 dan juga pada masa yang sama menyerang pawn yang berada di F7 jadi kat sini selepas pawn D makan pawn E5 aa, hitam memilih untuk Bishop makan Knight di F3 terlebih dahulu menyerang Queen dan ini memaksa Queen untuk makan Bishop di F3 Seterusnya, kita ada barulah pawn D makan pawn E5 kat sini. Paul Murphy meneruskan serangannya dengan bishop ke C4. Eh. Kita dapat tengok idenya adalah untuk makan pawn F7 dan membuat checkmate. Jadi, knight F6 dimainkan untuk aa, halang ataupun block serangan tersebut. Dan kat sini... Dalam game ni sebenarnya sangat banyak taktik-taktik yang dibuat oleh Paul Morphy eh. Jadi kat sini korang boleh cuba pause video ni dan cari apakah taktik ringkas yang boleh dibuat oleh putih kat sini Silakan Bishop sedang menyerang di F7 Jadi kita perlu tambah serangan tersebut Tempat yang bagus ialah Queen ke B3 eh. Sebenarnya membuat fork ke arah F7 dan pada masa yang sama menyerang pawn yang berada di B7 jadi Hitam tak boleh nak defend kedua-dua pawn eh. Dia memilih untuk queen ke e7 defend pawn di f7. Dan dalam posisi ni, ramai grandmaster yang selepas Pomofi ni mencadangkan untuk queen makan pawn di b7 mengambil pawn percuma di b7 eh sambil membuat serangan mengancam untuk makan uh, rook di a8. Dan dalam posisi ni, mungkin hitam terpaksa tukar queen exchange queen eh paksa pertukaran queen dengan queen ke b4 eh membuat check sambil memaksa menyerang queen di b7 jadi queen terpaksa makan queen dan selepas bishop makan queen kita dapat tengok kat sini putih akan mempunyai uh, satu pon eh satu pon uh, tapi masalahnya Paul Morphy bukannya seorang yang suka makan pon dia suka sangat menyerang dia tak kisah pun pasal pon dia pula yang sacrifice pon sebenarnya Okay baik jadi kat sini dia meneruskan dengan naik pergi ke c3 kita ada C6 oleh hitam bishop ke G5 membuat pin ke arah knight di F6 dan seterusnya B5 oleh hitam eh mengancam untuk makan bishop di C4 namun kat sini ha, macam yang saya cakap dia tak suka kutip material dia yang suka bagi material jadi kat sini Paul Morphy meneruskan serangannya dengan knight makan pawn di B5 membuat knight sacrifice kita ada pawn C makan Knight di B5 diikuti dengan Bishop makan pawn B5 membuat check. Dalam posisi macam ni, sememangnya hitam tak boleh melarikan king lah. Contoh kalau king lari ke D8 memang putih akan castling panjang dan kita nampak ah ha? rook menyerang, bishop dua-dua pun menyerang ditambah pula dengan serangan queen dan aa, akan memang akan kalah hitam kat sini eh. Disebabkan itulah selepas Bishop makan pawn di B5 membuat check Knight terpaksa block eh Knight B pergi ke D7 terpaksa dimainkan kat sini Dan Paul Murphy meneruskan ideanya dengan Membuat castling panjang eh Kosong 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 Sambil menyerang, mengancam eh sebenarnya untuk makan knight yang berada di D7 kat situ Sebab apa? Sebab knight yang berada di F6 tu sedang dipin Jadi dia tak boleh kawal kawan dia tu ah, Oleh sebab itu kat sini hitam terpaksa mainkan rook D8 Mengawal knight di D7 Namun kat sini sekali lagi Paul Morphy membuat satu gerakan yang bagus Korang boleh cuba pause video ni kat sini dan cari apakah gerakan yang seterusnya Silakan banyak taktik yang boleh dibuat kat sini. Eh. Dan kita sangat nampak kat sini. Dua-dua bishop tu sebenarnya sedang membuat pin. Dan apa lagi? Morphy mesakrifiskan rooknya. Jadi, rook makan knight di D7. Ha? Diikuti dengan rook makan rook di D7. Dan dia bawa satu lagi rooknya. Rook pergi ke D1. Rook ni sedang diserang. eh Dipin dan diserang kat situ. Jadi, dalam posisi ini sebenarnya hitam dah kalah sebenarnya. eh Tapi, Uh, mereka masih lagi cuba untuk buat sesuatu jadi dia orang gerakkan queen dia orang pergi ke e6 mencuba untuk membuat pertukaran queen namun ini hanya sia-sia sebab sekali lagi sekali lagi morphy membuat satu gerakan yang bagus kat sini dan terus menang baik korang boleh cuba one more time last time eh last cuba pause video kat sini dan cari apakah gerakan yang seterusnya silakan Yes, Bishop makan rook di D7 membuat check okay. Apa yang bagus kat sini sebab uh, dalam posisi ni hitam terpaksa makan pakai knight eh. Jadi knight makan Bishop di D7 Selepas itu tibalah gerakan yang bagus iaitu Queen pergi ke B8 membuat check king tak boleh lari kat sini ini memaksa knight untuk makan queen di b8 dan tibalah masa untuk untuk rook datang ke d8 membuat checkmate eh kalau korang tengok dalam game ni habis semua buah morphy bagi je eh bagi je semua dah sebab tu saya cakap game ni sangat famous eh. game yang dikenali sebagai opera game ni sangat famous sebab ramai coach yang pakai game ni untuk ajar anak murid diorang kepentingan develop kepentingan keluarkan buah eh nah kat sini Morfi gunakan, tunjukkan kepada kita semua Macam mana untuk menyerang dengan cepat Macam mana untuk membuat sacrifice Macam mana dia tak hiraukan pun benda-benda free eh? Yang penting attack, attack, attack and attack Okay Baik, jadi itu sahaja untuk kali ini Terima kasih kerana menonton Silakan subscribe kepada yang masih belum Jumpa korang setiap Ahad dan juga Khamis Selamat bercatur Assalamualaikum Bye-bye